Assalamualaikum, Dachau, Yapi Diorkingi Vanakam. Kepada rakan-rakan di Indonesia, tolonglah jangan percaya hoax, berita palsu, fitnah yang berkata bahawa ada penyokong Indonesia yang dipukul dan juga ada penusukan yang dilakukan oleh penyokong Malaysia. Saya sendiri telah pun membuat laporan polis. Saya juga telah pun menghubungi pihak polis Malaysia yang telah pun berhubung dengan pihak polis Indonesia bahawa video tersebut adalah hoax, tipu dan fitnah, tidak betul. Video itu tidak kena mengena dengan perlawanan bola sepak di antara Malaysia dan juga Indonesia. Jangan kerana hoax hubungan di antara dua negara ini jadi keruh. Kita merupakan rakan serumpun. Jangan memecah belahkan rakyat Malaysia dengan Indonesia kerana penipuan yang begitu teruk ini. Pihak Kemenpora Indonesia juga telah pun sahkan bahawa ini merupakan penipuan dan hoax.